السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت ربي سهلا. اللهم ارزقنا سهولا يا أكرم الأكرمين. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Muslimin muslimat, hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Pagi ini kita melihat intisari dan juga makna ayat dalam surah Al-Baqarah ayat ke-6 sehingga ayat yang ke-7, yaitu firman Allah Subhanahu wa taala, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innal ladzina kafaru sawa'un 'alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Khatamallahu 'ala qulubihim wa 'ala sam'ihim wa 'ala absarihim ghishawatun wa lahum 'adzabun 'adzim. Shadaqallahul 'azim. Yang mana maksud ayat ini ialah sesungguhnya orang-orang kafir yang tidak akan beriman sama sahaja kepada mereka, sama ada engkau memberikan amaran kepadanya atau engkau tidak memberi amaran, mereka tetap tidak akan beriman. Dengan sebab keingkaran mereka, khatamallah, Allah mematrikan, menutup atas hati mereka serta pendengaran mereka, dan pada penglihatan mereka ada penutupnya, dan mereka pula disediakan azab siksa yang amat besar. Jadi tuan-tuan, kita lihat pada ayat yang seterusnya ini menceritakan tentang perihal orang-orang kafir. Setelah mana 5 ayat yang pertama dalam surah Al-Baqarah menceritakan tentang perihal orang-orang yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala, iaitu orang yang bertakwa di sisinya. Dan begitulah seterusnya ayat ke-6 sehingga ayat yang ke-7 ini Allah menceritakan pula perihal akan orang-orang yang kafir. Dan pada ayat yang ke-8 dan seterusnya menceritakan tentang orang-orang munafik yang dimurkai oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita lihat pada ayat yang ke-6 ini, innal ladzina kafaru, sesungguhnya orang-orang kafir. Orang-orang kafir ialah bila mana datangnya keterangan berkaitan dengan Islam dan keesaan akan Allah Subhanahu wa taala, datangnya kepada mereka pengetahuan berkenaan, mereka tetap tidak menerimanya, maka dianggap mereka ini orang-orang yang kafir di sisi Allah Subhanahu wa taala. Adapun orang-orang yang tidak datang kepada mereka risalah akan keterangan Islam, contohnya pada zaman ahli fatrah, yang mana dalam tempoh tidak ada ketika itu risalah wahyu ini yang diturunkan oleh mereka, maka mereka ini diberikan kemaafan dan akan diuji pada hari kiamat. Allah Subhanahu wa taala menyatakan, wa ma kunna mu'adzibina hatta nab'atha rasula, dalam surah Al-Isra. Tidaklah kami mengazab kepada manusia melainkan telah sampai rasul, yakni keterangan-keterangan kepada mereka akan keesaan dan tauhid Allah kepada Allah Subhanahu wa taala. Adapun mereka yang diberikan keuzuran, manusia yang tidak sampainya ilmu kepada mereka. Mungkin ada orang yang tinggal di pedalaman dan sebagainya, dan di tengah-tengah hutan tidak sampai kepada mereka risalah Islam, maka mereka ini diberikan tetapi tetap tidak beriman, maka mereka inilah dianggap sebagai orang yang kafir. Adapun orang yang perkataan kafir ini, kafara, bermaksud al-ghita wa sitr. Dalam bahasa Arab, kafara dan diterjemahkan dari sudut bahasa ialah mereka yang menyembunyikan ataupun mereka yang menutup. Contohnya kalau kita lihat penggunaan kafara dari sudut bahasa, digunakan dalam suratul Hadid pada ayat yang ke-20.
ketika mana Allah Subhanahu wa taala mengumpamakan kehidupan dunia ini yang hanya bersifat sementara, lalu dibuktikan satu perbandingan amsal pada surah berkenaan pada surah Al-Hadid ayat ke-20. Yu'jibul kuffara nabatuhu, yu'jibul kuffara nabatuhu, yang mana ketika mana Allah menceritakan bila mana bumi ini ditimpa akan hujan, maka menjadilah tanaman-tanaman yang ditanam oleh petani menumbuhkan hasil. Jadi dalam ayat surah Al-Hadid ayat ke-20 ini, sekiranya tuan-tuan semak perkataan kufar yang dimasukkan dalam ayat ini dari sudut bahasa, bukan maksudnya orang kafir, tetapi merujuk kepada petani, yang mana petani ini menanam benih di dalam tanah mereka, menyembunyikan ataupun menanam benih itu dalam kebun mereka, di dalam tanah. Lalu setelah mana diturunkan hujan, maka tanah itu menjadi subur, dan benih yang berada dalam tanah itu akan menumbuhkan hasil. Jadi maksudnya dalam perkataan ini kufar yang dimaksudkan dari sudut bahasa, iaitu mereka yang menutup ataupun menyembunyikan benih dalam tanaman mereka. Jadi ayat pada surah Al-Hadid ini dari sudut bahasa, kan, iaitu mereka yang menanam benih dalam tanah, menyembunyikan benih itu dalam tanah, lalu menumbuhkan hasil setelah mana bumi itu ditimpa akan hujan. Tetapi yang dimasukkan dengan kufar dalam ayat ini dan kebanyakan ayat-ayat yang lain dalam Al-Quranul Karim ialah mereka yang musyrik, mereka yang tidak beriman pada Allah Subhanahu wa taala, menyekutukan Allah Subhanahu wa taala, maka mereka ini kan dianggap sebagai orang yang kafir. Seperti mana pada akhir surah Al-Mu'minun Allah Subhanahu wa taala menceritakan sifat, lalu pada penghujung ayat Allah Subhanahu wa taala menjelaskan siapakah mereka, iaitu orang-orang yang kafir. Contohnya pada akhir surah Al-Mu'minun, وَمَنْ يَدْعُ مَعَ اللَّهِ إِلَهًا آخَرَ لَا بُرْهَانَ لَهُ بِهِ فَإِنَّمَا حِسَابُهُ عِنْدَ رَبِّهِ إِنَّهُ لَا يُفْلِحُ الْكَافِرُونَ. Pada ayat ini diceritakan terlebih dahulu perihal manusia, lalu mereka yang bersifat sedemikian, maka Allah perincikan mereka siapakah mereka. Penamaan itu disebutkan setelah mana disebutkan sikap mereka, iaitu pada akhir surah Al-Mu'minun Allah menceritakan, dan barang siapa yang menyembah ataupun menyeru selain daripada Allah Subhanahu wa taala, padahal tidak ada keterangan kepada mereka, tidak ada bukti apa yang mereka sembah itu, maka sesungguhnya hisab, kan, hitungan mereka itu di sisi Allah Subhanahu wa taala. Innahu la yuflihul kafirun, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala tidak sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala telah menetapkan bahawa tidak ada kejayaan kepada orang-orang yang kafir. Jadi mereka yang mensyirikkan Allah Subhanahu wa taala, maka mereka itulah orang-orang yang kafir, kan, menyembunyikan ataupun menolak keterangan yang Allah Subhanahu wa taala bawakan kepada mereka. Dan dalam ayat ini Allah menceritakan mereka yang kafir dan tetap berdegil atas kekafiran mereka, maka Allah menyatakan sawaun alaihim, sama saja ke atas mereka, a'anzartahum, sama ada kamu berikan peringatan ataupun kamu tidak memberikan peringatan kepada mereka, mereka tetap tidak akan beriman. Jadi di sini tuan-tuan, bila mana Allah menceritakan kan orang yang berdegil atas kekafiran mereka, maka disebutkan akan kesan ke atas mereka, bukan kepada kita. Kalau ada orang yang salah memahami ayat ini, menyatakan tidak perlu saya berdakwah kepada orang-orang kafir, kerana Allah menyatakan dalam ayat ini kan sama saja kita beri peringatan atau sebaliknya, mereka tetap tidak beriman. Jadi perlu kita perhalusi bahawa natijah itu kan kepada mereka yang tetap berdegil atas kekafiran, kan digunakan dalam kalimah ini kalau kita perhatikan alaihim, ke atas mereka. Adapun mereka yang berdakwah di jalan Allah Subhanahu wa taala tetap menerima kebaikan yang begitu besar, sama ada hidayah itu berhasil ataupun sebaliknya, tetap kata-kata yang kita sampaikan itu ada nilaiannya yang disukai oleh Allah Subhanahu wa taala. Kerana setiap di antara kita merupakan pendakwah, kita sampaikan peringatan itu kepada sesiapa juga. Kan Allah Subhanahu wa taala menyatakan dalam akhir surah An-Nahl, kan ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasanah, serulah manusia ke jalan Allah Subhanahu wa taala dengan kebijaksanaan dan juga peringatan yang baik. Dan Allah Subhanahu wa taala juga menyatakan pada surah Fussilat, sebaik-baik perkataan ialah kita mengajak manusia, kan, wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa 'amila shalihan, siapakah yang lebih baik perkataannya selain daripada orang yang mengajak manusia ke jalan Allah Subhanahu wa taala. Jadi merupakan
tanggungjawab kita ialah berdakwah di jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Cumanya kesan dakwah itu Allah Subhanahu Wa Taala yang menentukan. Kerana hidayah ini merupakan eksklusif datangnya daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Sehingga kan Nabi SAW juga sangat mendambakan supaya Abu Talib, ayah saudara baginda, untuk mengucapkan 2 kalimah syahadah. Di sebalik Abu Talib ini yang sangat mempertahankan Nabi SAW, tetapi pada pengakhiran hayatnya tetap dia tidak sempat mengucapkan 2 kalimah syahadah. Maka datanglah ayat Al-Quranul Karim pada surah Al-Qasas, innaka la tahdi man ahbabt walakinallaha yahdi man yasha. Sesungguhnya engkau wahai Muhammad tidaklah mampu memberikan hidayah walaupun kepada yang engkau cintai, yang engkau kasihi. Akan tetapi hidayah itu merupakan eksklusif pemilihannya daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Wa huwa a'lamu bil muhtadin. Dialah yakni Allah mengetahui siapakah yang layak diberikan hidayah. Tetapi peranan itu memberikan, menyampaikan mesej Islam kepada manusia merupakan tanggungjawab di antara kita. Cumanya pada akhirnya Allah Subhanahu Wa Taala lah yang memberikan hidayah tersebut. Bahkan kita lihat bagaimana Nabi SAW bila mana ditanyakan apakah peristiwa yang paling menyedihkan dalam kehidupan Nabi, Nabi SAW tidak menyatakan kewafatan ibu ayahnya, kewafatan Abu Talib ataupun Khadijah, tetapi yang menyedihkan Nabi disebutkan dalam riwayat yang lain ialah ketika mana Nabi SAW ditolak oleh penduduk Taif ketika mana Nabi menyampaikan dakwah kepada mereka. Lihatlah bagaimana kesungguhan Nabi SAW untuk berdakwah kepada manusia. Jadi sama ada mereka menerima ataupun sebaliknya tetap memberikan manfaat kepada kita, kan dia berdakwah di jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Cumanya dalam ayat ini ialah menunjukkan orang yang tetap berdegil atas kekafiran mereka. Sama saja kamu memberikan peringatan ataupun sebaliknya, maka mereka tidak akan beriman kepada ajakan tersebut. Dan ayat ini juga bukanlah kepada orang kafir secara umumnya. Ayat ini dalam kaedah usul fiqh menyebutkan ayat yang disebutkan secara umum, tetapi ada takhsisnya, ada pengkhususannya, iaitu mereka yang kafir yang tetap berdegil atas kekafiran mereka. Walaupun telah sampai hujah kepada mereka, tetap mereka menolak dan tetap menolak Islam itu disebabkan kedegilan yang ada dalam diri mereka. Walhal secara umumnya ada juga kebanyakan orang-orang yang kafir pada asalnya tetapi akhirnya masuk Islam. Bukankah kita mendengar bagaimanakah pengkisahan Sayyidina Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu? Pada awalnya beliaulah di antara orang yang banyak menentang Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di antara gangster di zaman awalnya Islam, menolak dakwah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tetapi bagaimana Sayyidina Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu bila mana dalam satu peristiwa yang kita kenali, bertemu dengan adiknya Fatimah dan juga Sa'id bin Zaid, dan dia membaca pada awal surah Taha dan melunakkan hati Sayyidina Umar Al-Khattab akhirnya cahaya Islam. Jadi pada asalnya dia merupakan orang yang tidak beriman, tetapi dengan dia membaca Al-Quran tersebut, maka Allah Subhanahu Wa Taala memberikan hidayah kepada Sayyidina Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu. Dahulunya kafir, kemudian dia menerima Islam dan menjadi di antara tokoh yang sangat penting dalam pembangunan Islam. Begitu juga Suraqah ibn Malik, yang kita sebutkan sebelum ini, orang yang mengejar Nabi ketika mana dalam perjalanan hijrah ke Madinah, tetapi akhirnya dia menerima Islam. Dan begitu juga Abu Sufyan, pada asalnya di antara orang musyrik ketika mana dalam era Nabi SAW berada di Mekah, tetapi di antara orang yang menerima Islam. Jadi yang dimasukkan dalam ayat ini orang yang tetap berdegil atas kekafiran mereka, iaitu contohnya Abu Jahal, Abu Lahab, Umayyah bin Khalaf. Mereka ini yang menyakiti Nabi SAW, dan Allah Subhanahu Wa Taala mengetahui akan kesudahan pengakhiran hidup mereka. Kerana tuan-tuan, Allah Subhanahu Wa Taala mengetahui akan kesudahan hamba-hambanya. Walaupun manusia ini adanya pilihan, kita tidak menyebutkan bahawa tindakan kita di dunia ini sebagai satu keterpaksaan, tetapi Allah memberikan pilihan kepada kita. Diberikan kita dua jalan, sama ada jalan menuju Islam ataupun jalan menuju kekafiran. Diberikan akan pilihan pada manusia, tetapi dalam pilihan itu Allah mengetahui akan kesudahannya. Jadi ayat ini
secara khasnya ditujukan pada mereka yang tetap berdegil atas kekafiran mereka. Seperti mana yang Allah nyatakan dalam surah Yunus, innal ladzina haqqat 'alaihim kalimatu rabbika la yu'minu walau ja'atkum kullu ayatin hatta yarawul 'adzabal alim. Sesungguhnya mereka yang telah pun tetap ketetapan Allah pada mereka, yakni mereka yang telah diketahui akan kesudahan mereka, yang tetap tidak ingin mendengarkan akan nasihat Nabi sallallahu alaihi wasallam, telah pun Allah mengetahui kesudahan mereka, tidak beriman. Walau ja'atkum kullu ayah, walaupun kau datangkan kepada mereka segala bentuk keterangan, tetap mereka tidak beriman. Yang ini mereka yang dikhususkan, mereka yang tetap berdegil atas kekafiran mereka. Jadi ini yang dimasukkan dalam ayat ini. A'anzartahum, kan? A'anzartahum dari perkataan nazir. Nazir bermaksud amaran, memberikan peringatan dengan menyebutkan akan kesudahan yang buruk pada hari akhirat. Dan Al-Quran ini juga dalam kebanyakan ayat menceritakan tentang dahsyatnya neraka. Maka itu disebutkan sebagai nazir, sebagai memberikan amaran kepada mereka. Kan? Sama ada kamu memberikan amaran ataupun tidak memberikan peringatan kepada mereka, maka mereka tidak beriman, la yu'minun. Dan kemudian pada ayat yang ketujuh, Allah Subhanahu wa taala menyebutkan pembalasan kepada mereka. Kan, khatamallahu ala qulubihim, Allah mematrikan, menutup di atas hati-hati mereka. Wa ala sam'ihim wa ala absarihim. Setelah mana Allah mengunci pintu hati mereka, disebutkan Allah mengunci juga sam'ihim wa absarihim, pendengaran dan juga penglihatan mereka. Ghisyawah, adanya penghalang. Walahum azabun azim, dan bagi mereka azab yang besar. Di sini tuan-tuan disebutkan dahulu akan dikunci hati-hati mereka, kerana hatilah merupakan komponen yang paling utama dalam diri seseorang manusia. Dan seperti mana hadis yang kita sebutkan, dan bila mana ada satunya bahagian di bahagian dalam diri manusia ini, idza salaha salahal jasadu kullu, bila mana baiknya satu perkara itu, maka baiklah keseluruhan jasadnya. Bila mana hancurnya satu benda ini, maka rosaklah seluruh tubuh badan. Ala wahiyal qalb, kata Nabi SAW. Ketahuilah bahawa itu merupakan hati. Kerana itu didahulukan akan hati yang merupakan komponen yang paling utama dalam diri manusia. Kemudian disebutkan pendengaran dan juga penglihatan. Jadi tertib yang Allah Subhanahu wa taala sebutkan ini ada maknanya. Kerana seorang bayi yang lahir, terlebih dahulu dia akan mendapatkan fungsi penglihatan, barulah kemudian datangnya pendengaran. Kerana itu Allah Subhanahu wa taala dalam kebanyakan ayat, contohnya dalam surah An-Nahl dan surah As-Sajdah, Allah mendahulukan perkataan as-sama', iaitu pendengaran, ataupun pendengaran barulah kemudian penglihatan. Kan waja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'idah. Kan Allah menjadikan kepada kamu as-sama', pendengaran, dan juga barulah kemudian penglihatan. Kerana begitulah manusia yang Allah Subhanahu wa taala jadikan ketika mana mereka lahir, kan pada hari yang pertama, kan diberikan keupayaan mendengar terlebih dahulu, barulah kemudian penglihatan. Dan di sini merupakan bukti Al-Quranul Karim yang dibuktikan dengan saintifik, dengan kajian. Dan juga yang menariknya tuan-tuan, Allah menggunakan dalam ayat ini, pada ayat yang ketujuh ini, kan, sam'ihim digunakan perkataan mufrad, plural. Adapun absar digunakan perkataan atau maafkan saya, digunakan secara singular, as-sam'. Adapun absar digunakan secara plural. Kerana penglihatan ini, kerana as-sam' secara satu, as-sam', adapun absar digunakan pendengaran. Kerana fungsi mendengar ini dengan telinga yang Allah berikan pada kita digunakan untuk mendengar semata-mata. Adapun dengan penglihatan, mungkin kita boleh melihat ataupun mengagak jarak. Dengan penglihatan kita boleh melihat warna dan sebagainya. Jadi adanya fungsi yang pelbagai pada penglihatan berbanding dengan telinga yang hanya mendengar. Dan Allah Subhanahu wa taala menjanjikan mereka bukan saja di kehidupan dunia dipatrikan hati mereka, kan, ditutup penglihatan dan pendengaran mereka, bahkan yang lebih dahsyat pada pengakhiran ayat yang ketujuh dijanjikan mereka ini azabun azim. Disebutkan mereka ini dijanjikan azab yang besar, yakni pada hari kiamat. Dan azabun azim dalam Al-Quran Al-Karim disebutkan sebanyak 14 kali. Dan azab yang paling berat kepada penghuni neraka ialah azabun azim. Inilah merupakan pengakhiran yang paling mendukacitakan, yang mana tidak ada bandingannya. Yang mana azabun azim ini azab yang paling besar,
yang siksaannya merangkumi segala-gala bentuk kesusahan, maka dikenakan kepada orang-orang musyrik. Kebanyakan ayat yang menyebutkan azabun azim ialah perihal akan orang-orang musyrik. Dan ada juga dalam beberapa ayat disebutkan azabun alim, disebutkan juga dengan azabun muhin. Apakah perbezaannya tuan-tuan? InsyaAllah kita akan kupas pada esok hari insyaAllah. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma bika asbahna wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namut wa ilayka an-nushur. Allahumma inna nas'aluka khaira hadha al-yawm nurahu wa fathahu wa barakatuh wa na'udzu bika min sharri ma fihi wa na'udzu bika min sharri ma ba'dahu. Allahumma inna na'udzu bika min al-kasali wa su'il. Allahumma inna na'udzu bika min 'adabin fi an-nar wa 'adabin fi al-qabr. Allahumma inna nas'aluka 'ilman نافعا ورزقا حلالا طيبا وعملا متقبلا. صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين. وبالله التوفيق والهداية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.